bab rahmat dan kasih sayang. Rahmat itu kasih sayang lah. Yang dikatakan rahmat Allah itu adalah kasih dan sayang Allah. Ya. Saya selalu sampaikan sebagai pembukaan dari tajuk ini, rahmat Allah itu sangat-sangat kita perlukan. Nah, kita nak tahu dulu, mesti mau tahu apa yang disebut dengan rahmat Allah, sehingga kita sangat-sangat memerlukan, dan apa untungnya. Mesti tahu dulu. Pertama, apa itu rahmat Allah? Yang kedua, macam mana mendapatkannya? Yang ketiga, apa untungnya? Ini. Rahmat Allah itu sangat-sangat diperlukan oleh kita. Apa itu rahmat Allah? Dua sifat Allah. Satu sifat Ar-Rahman, satu lagi sifat Ar-Rahim. Nah, bila sifat Ar-Rahman dengan Ar-Rahim ini bersatu, dia cantum, dia bersatu, maka itulah rahmat. Jadi kalau kita dapat rahmat Allah, berarti dua sifat Allah ni dapat, sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Apa perbezaan sifat Ar-Rahman dengan Ar-Rahim? Itu kita nak tahu juga. Supaya kita, oh dia ni dapat ini aja, ini tak dapat. Kita tahu. Sifat Ar-Rahman, makna dia sifat Maha Pengasih Allah, itu semua makhluk dapat. Tak kira lah, dia solat ke, tak solat ke, dia Islam ke, dia kafir ke, dapat semua. Itu sifat Ar-Rahman. Apa itu? Sehat. Semua orang dikasih sehat, punya hak. Tak kira dia Islam ke tak Islam, dia ada hak untuk sehat. Kasih. Dia solat ke tak solat, dia ada hak untuk solat, untuk sehat. Sehat. Sehat itu masuk dalam kelompok Ar-Rahman. Rezeki, itu rezeki Ar-Rahman. Dia tak kira tu, engkau solat ke, engkau tidak ke, rezeki engkau ada. Kalau engkau solat, berkah. Tak solat, tak berkah. Itu aja lagi masalahnya. Dia solat, rezeki berkah. Tak solat, rezeki tak berkah. Jadi rezeki ni tak kira engkau Islam ke, engkau kafir ke, engkau solat ke, engkau puasa ke, engkau tidak ke, tak ada masalah. Itu hak engkau. Allah kasih. Ar-Rahman. Hak hidup. Semua dapat. Nah, kalau cerita sifat Ar-Rahman, Maha Pengasih Allah, ini kebanyakannya urusan dunia. Urusan dunia. Nah, sifat Ar-Rahim itu khas kepada orang-orang yang Allah sayang dan Allah mahu. Lain. Tak semua orang dapat. Tak semua orang dapat. Ini orang pilihan. Apa? Hidayah. Sifat Ar-Rahim. Apa lagi itu? Taubat, sifat Ar-Rahim. Mau bertaubat, sifat Ar-Rahim. Ini hamba-hamba Allah pilihan yang dapat Ar-Rahim ini. Nah, bila dua-duanya dapat, Ar-Rahman dengan Ar-Rahim dia dapat, itulah rahmat. Arti dua-dua dia dapat. Nah, apa untungnya? Ditanya untung pula dah. Baik. Satu, kalau orang ini sudah dapat rahmat Allah, saya ulang balik biar faham. Kalau dia sudah dapat rahmat Allah, kita dah dapat rahmat Allah, maka kita akan menjadi orang yang tekun beribadah. Orang yang rajin beribadah dan tidak pernah berkira untuk ibadah. Kerana kita mampu buat ibadah kerana rahmat Allah. Itu yang dalam Al-Quran selalu saya sampaikan, surat An-Nur 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu mazakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan anugerahku, kata Allah, kalau bukan rahmatku, kata Allah, tidak ada orang yang bersih selama-lamanya. Nah, ini mendidik kita. Mendidik kita tidak lagi bangga, tidak lagi riak.
tidak gila puji. Kenapa? Karena kemampuan kita buat ibadah, kemampuan kita buat baik bukan karena kita alim, bukan karena sehat, bukan. Kenapa? Rahmat Allah. Jadi buat apa riak? Yang muncul syukur. Terus saya jauh-jauh, kemampuan kita datang ke masjid ini kalau bukan rahmat Allah, berat nak datang. Betul saya kata. Orang boleh pergi Sentosa, orang boleh pergi Changi nak tengok apa? Jawel. Saya bilang Jawel nanti. Ya kan? Dia boleh tengok Sentosa, boleh pergi mana-mana tempat dia boleh pergi. Kerana pergi Sentosa, pergi mana-mana tempat, pergi Geylang, tak perlu rahmat Allah, kau sihat kau pergi ya. Tapi nak pergi masjid, itu kakinya mesti dapat rahmat Allah dulu. Kalau tak dapat rahmat Allah, walaupun duduk sebelah masjid pun lah, dia takkan datang. Panggillah. Cik Pak, kita dah tua, di masjid ada kelas tau. Mari kita belajar. Engkau lah yang belajar. Tu. Engkau je yang belajar. Tengok, dia tak mau. Kenapa? Kita tak boleh salahkan dia. Rahmat Allah dia tak dapat. Itu. Ya. Jadi, ketika kita boleh buat baik, sedekahkah kita, solatkah kita, tahajudkah kita, umrohkah kita, tetap muncul rasa syukur. Kenapa? Karena kita dapat rahmat Allah, itu yang penting. Itu yang mahal tu. Satu, dia tekun beribadah. Yang kedua, bila dapat rahmat Allah apa? Dia pasti diampunkan Allah. Kenapa? Orang untuk mendapatkan ampunan Allah pasti dirahmati Allah dulu. Kalau tak dapat kasih sayang Allah, tak mungkin diampunkan. Kenapa kita ampunkan suami kita salah? Karena kita masih sayang dengan dia. Ya kan? Kalau dah benci, selalu saya cakap, laki-laki kalau sayang, dia tak boleh tutup. Dia pagi-pagi cakap, I love you. Tapi perempuan, kalau sayang, dia tak cakap. Dia tahan dalam hati. Dia tak berat nak cakap I love you. Betul lah. Tapi kalau dia dah benci, dia tak boleh tutup tu. Kalau dia dah benci, tak boleh tutup. Tapi kalau dia sayang, dia boleh tahan. Dia tak tunjukkan dia sayang. Tu. Tapi kalau benci, tegur pun dia tak nyaut lagi dah. Jadi kalau rahmat Allah dah dapat, insya-Allah kita akan dapat ampunan Allah. Tu dua. Yang ketiga apa? Kita mati husnul khatimah. Tu. Kita selalu cakap, semoga kita husnul khatimah, mati yang baik. Nah, untuk mendapatkan mati yang baik, yang boleh menyebut kalimat la ilaha illallah, akhir ayatnya itu orang dan rahmat Allah. Dah, dalam kubur garanti double confirm jawapan kanan kiri kita boleh jawab. Karena bukan kita yang jawab, amal ibadah, dan Allah akan tolong. Allah akan bantu di situ. Apa lagi? Kitab amal akan terima sebelah kanan. Apa lagi? Surga pun masuk dah. Jadi, banyak betul keuntungan dapat rahmat Allah ni. Sekarang masalahnya nak dapatkan rahmat Allah pakai apa? Itu yang penting. Ya. Maka dikatakan dalam Al-Quran, Inna rahmatan qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat dekat dengan pada orang-orang yang berbuat ihsan. Ihsan tu apa? Itu ihsan nak tahu juga. Ihsan tu apa? Begini. Kalau Haji Hamidah tadi kasih saya sorban, lalu saya cakap terima kasih dengan dia, lalu saya balas kebaikannya itu hal wajar lah. Orang buat baik, kita balas baik, itu perkara biasa, normal. Kalau ihsan, lain. Saya pinjam duit Haji kasih, saya bayar. Haji pinjam duit saya kasih, saya bayar. Biasalah. Yang ihsan lain. Saya pinjam duit Haji kasih. Pinjam duit. Berapa? 1,000 kasih. Tapi bila pinjam saya punya duit, saya tak kasih. Saya akan rekod. Tapi saya pinjam Haji kasih. Haji pinjam, saya tak kasih.
Bila saya cakap lagi, pinjam duit, kasih lagi tu. Itu ihsan. Dia tak dendam. Tak ada. Itu hari saya pinjam awak tak kasih, tak ada, dia tak dendam. Artinya orang ihsan ini adalah orang yang berbuat baik pada orang yang jahat dengan dia. Itu ihsan itu. Itu ihsan. Itu paling dekat dengan rahmat Allah. Kalau boleh buat itulah. Kalau balas baik orang itu biasa, itu normal lah. Orang baik balas baik itu biasalah. Tapi kalau boleh kita buat kebaikan pada orang yang buat jahat dengan kita, itu luar biasa. Itulah ihsan. Baik. Halaman 93 ni. Sebuah hadis yang panjang yang intinya dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah SAW bersabda, suatu saat ada seseorang sedang berjalan merasa sangat haus. Ini ceritalah. Di satu hari ada seseorang dalam musafir, dia terasa haus. Lalu dia menemukan perigi, sumur. Maka ia pun turun ke dalam sumur itu, perigi itu, lalu minum air di perigi itu. Kemudian ia keluar dari sumur itu. Nah, kebetulan begitu dia keluar, ada seekor anjing yang kehausan. Anjing pula sedang menjilat-jilat tanah gitu. Dia memang haus lah. Maka orang tu faham, anjing ini tentu kehausan. Kenapa dia tengok anjing tu jilat-jilat pasir, jilat tanah, pasti haus ni. Lalu orang ini turun ke dalam sumur dan diambil air pakai kasut dia. Dia nak cari beldi, tak ada tempat lagi. Kasut dia, pakai kasut dia. Dalam kasutnya tu, lalu diberikan kepada anjing itu. Ingat, dia tolong anjing kehausan, minum. Allah SWT memujinya dan mengampunkannya. Bayangkan, siapa yang ditolong? Anjing. Anjing itu kan termasuk menurut kita lah makhluk yang hina, ya kan? Makhluk yang hina, bahkan najis lagi, diharamkan pula tu dalam Islam makannya. Dan itu yang ditolong dia. Allah puji dan Allah ampunkan dia. Nah, lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah di dalam menolong binatang ada pahala juga? Maka Nabi menjawab, dalam menolong setiap yang bernyawa ada pahala. Cuba bayangkan, menolong seekor anjing kehausan, sedangkan anjing itu binatang yang diharamkan untuk disentuh oleh orang Islam, najis bahkan. Dia tolong. Pertolongan itu mengundang rahmat Allah. Saya tak boleh bayangkan kalaulah seekor anjing yang kehausan boleh mendatangkan rahmat Allah, apatah lagi yang kita tolong orang susah, orang Islam susah, atau anak yatim, atau para penghafal Quran. Itu saya rasa lah, aku yakinlah cepat rahmat Allah itu turun. Kenapa? Kalau seekor anjing saja datang ke rahmat Allah, ampunan Allah. Sekarang kita tolong anak yatim, kita tolong fakir miskin, kita tolong kaum duafa, kita tolong orang-orang yang ingin belajar Quran, kita tolong orang-orang yang menegakkan agama Allah. Paling cepat rahmat Allah itu turun gitu. Ya. Jadi jangan ambil pikir panjang, bantu semampu kita, bukan dipaksa, semampu kita lah. Tak kira lah, masjid nak bangun, bantu cepat. Yang kita harapkan rahmat Allah. Ya. Saya selalu bayangkan, kalaulah seekor anjing saja dibantu, ditolong, datang rahmat Allah, apalagi tolong orang miskin. Ya. Kenapa saya tengok ada orang yang suka pelihara kucing, ya kan? Dia sayang kucing, itu ada pahala nanti itu. Ini ada kucing dia lempar banting, ini kurang ajar betul. Tak boleh. Ya. Al-Faqih menuturkan dari Muhammad bin Al-Fadil, yang intinya dari Al-Hasan, bahwa Rasulullah SAW bersabda,
la yadkhulul jannah ila rahim, tidak akan masuk surga kecuali orang yang ada perasaan kasih sayang di hatinya itu. Ada perasaan kasih sayang di hatinya itu. Kalau dah rasa kasih sayang dah tak ada di hati dia, adik-beradik dah bergaduh, dengan tetangga tak suka, kawan banyak benci, rasa kasih sayang dah tak ada lagi, semua orang salah sama dia, orang ini tertutup pintu surga buat dia. Ya. Lalu ditanya, qalu ya Rasulullah, kulluna rahimun. Ya Rasulullah, kami ini semua kasih sayang. Maka beliau bersabda, bukanlah kasih sayang salah seorang di antara kamu terhadap dirinya sendiri, akan tetapi rasa kasih sayang kepada semua manusia. Jadi bukan kami semua ada rasa kasih sayang, kata Nabi, bukan kasih sayang pada diri sendiri, pada semua orang. Tak kira lah dia Islam tak Islam. Ingat ya, rasa kasih sayang ni bukan harus pada orang Islam. Orang bukan Islam pun kalau kita jumpa dia susah, perlu dibantu, bantu. Kadang kalau kita makan kat Geylang kan ada tu orang jual tisu, kadang bukan orang Islam, kita tahu bukan Islam dia lah, kita boleh bantu, kasih. Itu pun datang rahmat Allah nanti. Ya. Jadi jangan tunggu orang Islam, oh dia tak Islam lah, jangan, tak kira lah. Kerana Islam tu rahmatan lil alamin, rahmat buat sekalian alam. Kadang ada kita ni ada orang bukan Islam, dia cakap apa? Tak payah kasihlah pada orang Islam. Tidak, salah itu. Kita bertolong setiap yang bernyawa, tak kira lah dia Islam ke tak Islam, kalau dia perlu dibantu, sepanjang selagi bantuan yang kita berikan itu bukan tu buat maksiat. Itu setakat untuk makan, tak ada masalah lah, ya kan? Al-Faqih menuturkan dari Muhammad bin Al-Fadil, yang intinya dari Abu Ubadah, dari Abdullah, yang berkata, ini penting betul diingat, diamalkan. Apabila kamu melihat saudaramu terkena hukuman, maka jangan kamu mengutuknya dan jangan membantu setan untuk mencelakakannya. Akan tetapi doakanlah dengan ucapan, ya Allah, kasihanilah dia, ya Allah, terimalah taubatnya. Itu mendengar. Jadi kalau ada orang bersalah, ada orang yang barangkali kilaf, maklumlah, kita ni tak bolehlah anggap paling baik. Tidak. Kata, na'udzubillah min zalik. Kita punya kawan, anaknya kebetulan hamil di luar nikah. Jangan cela, jangan kutuk. Jangan. Kita khawatir kita cela-cela orang jadi pada anak kita nanti, kacau kita. Jangan. Tapi kita doakan semoga Allah memberikan hidayah kepada dia, semoga Allah terima taubatnya. Itu bagus. Tidak, kau tak pandai jaga anak, asyik main TikTok je. Ada pula gitu, marah pula dengan dia. Tak usah. Kita doakan. Dah, ambil bahasa yang lembut. Aku sedih tengok engkau, anak engkau macam itu, ya. Semoga engkau sabarlah. Ini aib, tutup aib itu. Semoga anak engkau sadar, insaf kesalahannya. Gitulah. Bukan dicela-cela, bukan dikutuk-kutuk, tak boleh. Ya. Makanya selalu saya katakan, jadi orang baik, bagus. Bagus. Tapi merasa baik, jangan. Itu. Jadi orang baik, bagus. Tapi merasa baik, jangan. Jadi orang alim, bagus. Merasa alim, jangan. Jadi orang pandai, bagus. Merasa pandai, jangan. Tu ujub, sombong namanya tu. Kebanyakan gitu, merasa pandai. Merasa pandai, padahal tak pandai.
Akhirnya apa? Memandai-mandai. Sejahat apapun orang itu, selalu saya kasih tahu, sejahat apapun orang itu, ingat, pintu surga masih Allah buka pada dia. Allah masih buka pintu surga untuk dia, asal dia mau bertaubat. Selesai. Tapi sebaik apapun kita, sealim apapun kita, ingat juga pintu neraka pun terbuka untuk kita. Kenapa? Kalau kita sombong dengan alim kita, sombong dengan ibadah kita, tak boleh. Makanya selalu saya katakan, Allah lebih mencintai, Allah lebih suka tangisan orang yang bertaubat daripada doanya orang yang sombong, orang alim yang sombong. Orang alim tapi sombong berdoa, Allah tak suka. Allah lebih suka mendengar tangisan, rintihan orang yang berdosa sedang bertaubat. Jadi kita tak boleh hina orang, sebab kita tak tahu endingnya. Kadang orang yang kita anggap jahat, yang kita anggap something last minute, akhirnya macam mana? Baik, saya semalam, kalau tak salah semalam lah, itu yang cerita itu boleh dipercayalah. Dia kalau di istilah kita ni peguam negara lah. Dia peguam negara lah kalau istilah kita. Jadi ada orang yang kena gantung bab dadah. Saya cerita, saya tak sebut nama orangnya lah. Dia ni kes dadah, dan dia memang terkenal dadah, lalu dihukum. Dia bukan Islam, pertama bukan Islam, dia bukan orang Islam. Dihukum mati, hukumannya mati, tembak, bukan gantung, tembak. Dalam penjara dia mengaji, dia mulai sadar, insaf, lamalah. Lalu dia masuk Islam, dan dia sudah siap untuk mati. Bahkan permintaannya apa? Ini yang bercakap peguam negara, yang dia menyaksikan. Kalau cakap-cakap orang masih agak ragu bercakap, tapi yang bercakap ini, yang dia menyaksikan. Permintaannya apa? Waktu ditembak itu matanya dibuka, jangan tutup. Dia berani. Memang dia something dulu kan dah taubat. Apa yang terjadi? Begitu dia ditembak mati, menurut ini peguam negara ni, tempat dekat dia tu semua wangi dia, wangi betul. Dan wanginya itu saya belum pernah bertemu dengan wangi sewangi itu di dunia ini. Padahal jahat macam mana, Allah ampunkan dosa dia. Makanya kita tak boleh lah cakap engkau ni ahli neraka, jangan. Kita endingnya tak tahu. Jahat-jahat orang pun kalau dia endingnya baik macam mana. Tapi sebaik-baik orang, terkadang endingnya tak baik. Ya? Last minute dia buat perkara jahat. Jadi sekali lagi, ilmu kita jangan pernah menghina orang. Itu paling penting. Ya? Anak lagi, ni saya tahu. Kelemahan kita, saya tak kata orang. Kalau ada anak kita, katakanlah jahatlah kata anak kita. Isap dadah, katalah cucu kita. Ingat, pertama, jangan cela dia habis-habisan. Jangan tunjukkan kemarahan kita. Kalau kita tunjukkan kemarahan kita, kita kutuk dia, kau ni mana pernah buat baik. Sampai bila pun dia takkan baik, kerana kita dah hari-hari kutuk dia. Tidak. Kenapa orang isap dadah tu mula-mula baik, keluar, habis tu nanti kena lagi dia? Kenapa dia? Keluarga dia tak percaya. Alah, kau baik-baik pun kau baik pakai. Itulah cakap tak baik. Dia nak baik, kita boleh cakap kau baik sekejap je, habis tu dah tak buat lagi. Mak dia cakap gitu. Itu kan ucapan doa. Janganlah
Bila anak dah nak buat baik, kita cakap puji dia. Alhamdulillah, engkau dah mau solat. Senang hati mak. Bahagia mak. Aku tengok kau solat dah bahagia mak. Mak bahagia betul. Dia pun happy. Ini tidak. Engkau solat ni ada makna ni. Dah kawan tu. Mak takut je. Solat 3 hari lagi, seminggu lagi, jumpa geng, balik lagi. Dia pun, aku buat baik pun mak tak percaya. Akhirnya apa? Buat lagi dia kan? Itu. Tidak, janganlah. Adik-beradik, bagi dia keyakinan. Ya, saya punya sahabat, anaknya jahat. Termasuk anak saya juga jahat. Anak saya dulu jahat. Saya tak kata anak orang. Padahal anak saya tu ngaji, pesantren. Pernah degil lah, pernah budak kan, sekarang dah berumah tangga lah semua. Waktu bujang-bujang, degil. Degilnya apa? Pergi kuburan. Cari ilmu di kuburan. Yang kasih tahu, Pak Kiai dia. Pak Kiai tak bagi tahu saya, Ustaz, anak Ustaz kalau dah ngaji di pesantren, nanti dia malam-malam pergi kubur. Tak ilmu apa dia buka. Cari ilmu lah. Wah, saya bilang ini tak iya ni. Betul. Memang ada kelebihan dia dapat ilmunya, tapi ilmu tak baik. Itu masalah, ilmu yang tak baik. Kurang baguslah ilmu tu. Dan saya tak setuju. Pernah jahat juga dia. Ada satu sahabat saya, anak dia tu jahat betul. Semua orang benci lah. Tapi dia yakin, dia tengok anak dia baik. Dia nasihat betul-betul. Nasihat dari hati. Alhamdulillah. Sekarang anak tu alhamdulillah rajin baca Quran, rajin ke masjid. Allahu Akbar. Kena doa. Dia cakap macam itulah. Dia tengok anak dia sembahyang tu, dia tunggu dia. Lepas sembahyang dia peluk anak dia. Senang hati mak. Mak tengok kau sembahyang aja. Dah bahagia mak tu. Peluknya anak dia, ciumnya kening, baca selawat. Mak tak perlu duit engkau. Mak tak perlu engkau bantu. Engkau solat aja baik. Dah. Bahagialah mak. Kau nak bahagiakan mak kan? Dia cerita. Dia sanjung anak dia. Dia puji anak dia. Kan bagi tahu adik-beradik dia. Ingat. Ya. Ingat. Ni abang kau. Dia jahat-jahat pun abang. Dia nak baik. Kau jangan cela dia. Jangan sakitkan dia. Itu pesan dia. Alhamdulillah sekarang. Saya pernah juga. Satu hari, ini pengalaman saya lah. Kereta saya rosak. Saya kasih perbaiki. Rupanya yang memperbaiki itu, maaf cakap, dah meninggal dia. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosanya lah. Dia ni kaki dadah juga. Tapi saya tak tahu. Dah baik. Dia telefon saya, Ustaz, kereta dah bagus, dah baik. Saya cakap lah, kau hantar kat masjid. Saya sedang sarahan di masjid. Saya nak mengajar di masjid. Engkau hantarlah kereta dari masjid. Dia pun hantar. Sampai masjid, tak masuk. Saya cakap, Ustaz, saya dapat masjid. Engkau masuk masjid. Bagi kunci. Itu dia cakap. Minta maaf Ustaz, saya tak berani masuk masjid. Kau orang Islam tak berani masuk masjid, kenapa? Saya tak pernah. Dia cerita dia tak pernah masuk masjid. Langsung saya datang, saya peluk dia, datang sini. Ini rumah Allah, engkau hamba Allah. Tak ada. Engkau mesti. Itulah pertama sekali dia mijak masjid, masuk masjid. Dia penuh tattoo, dia tengok. Tak apa. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Satu hari lah, dia jumpa saya. Ustaz, saya ni banyak dosa. Sejak masuk masjid tu hari kan, agak tenang otak saya Ustaz. Agak tenang sedikit. Baguslah saya bilang kan. Dia belajar. Dia bukan dengan saya belajar dengan orang lain. Dia mungkin malu dengan saya. Dia belajar orang lain. Terakhir itulah. Saya masih ingat lagi. Dengan izin Allah juga tu. Bawa pergi umrah. Dia mau. Ada 3 orang. Samsing saya bawa pergi umrah. Samsing buat pergi umrah. 3 orang. Apa yang terjadi? Begitu saya balik umrah. Kita balik umrah. Saya mengajar kat Singapura lagi. Begitu saya balik nak pergi masjid, ada orang baca Quran. Saya bilang, siapa baca Quran ni? Sangkut-sangkut. Tapi dia berani, dia pakai mikrofon kan.
Baca Quran sangkut-sangkut. Saya tengok dalam, dia sedang mengaji. Sedang mengaji dia di masjid. Lalu tak lama kemudian, dalam 2-3 tahun dia pergi haji. Dia pergi haji, dalam 2 tahun dia meninggal. Jadi kita tak boleh salahkan, jangan kutuk orang. Endingnya kita tak tahu. Endingnya kita tak tahu. Ya, hati-hati. Diriwayatkan dari Asy-Sya'bani bahawa Nu'man bin Bashir naik ke atas mimbar lalu memuji Allah dan mengatakan bahawa Rasulullah bersabda, "Yanbaghi lil muslimin ayyakunu bainahum binasihati ba'dihim ba'da wa tarahumihim bainahum kama salil utwi minal jasad idza istaka ba'duhu tada'al jasadu kulluhu bisahari hatta yazhabal alamu min zalikal utwi." Di atas mimbar dia berkata, kaum muslimin itu seharusnya saling menasihati dan saling menyayangi seperti halnya anggota tubuh. Apabila ada salah satu anggota yang sakit, maka anggota tubuh yang lain ikut merasakannya sehingga tidak dapat tidur sampai sakit itu hilang dari anggota tubuh itu. Jadi orang Islam ni bagaikan satu tubuh. Kalau satu sakit, semua sakit sampai tak boleh tidur. Sakit gigi, yang sakit gigi, tapi mata pula tak boleh tidur, mulut pula asyik mengomel aja. Kita lagi sakit gigi, orang karaoke macam mana? Tak mengamuk. Kaki sakit, mata mengeluarkan air mata. Itulah. Artinya, kalau ketika kita tengok ada yang salah dengan saudara kita, yang salah dengan orang Islam, kita saling menasihati. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Saling beri nasihat dalam perkara sabar, dalam perkara yang benar. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolonganlah kamu dalam perkara kebaikan, jangan bertolong-tolongan dalam perkara keburukan. Jadi kalau adalah saudara kita, tetangga kita, keluarga kita, katakanlah bersalah, katakan dia belum solat, katakan tak solat, jangan katakan dia ahli neraka, tapi nasihati dia. Bila lagi kau nak solat? Solat tu berat sangat ke? Kau mintalah. Paling dia cakap, aku bukan tanda solat, tapi belum dapat. Kau mintalah dengan Allah. Kadang-kadang masalahnya gini, ini saya kasih contoh. Ini gelas. Ini kalau gelas ini dibuka, tutup dia, air boleh masuk tak? Boleh masuk. Kalau tutup, buka kan, boleh masuk air kan? Kalau kalau ini saya tutup, boleh masuk air? Tak boleh. Samalah. Bagaimana hidayah nak masuk kalau hatinya ditutup? Pintu hati ditutup. Bukalah pintu hati itu. Buka pintu hati itu. InsyaAllah hidayah masuk. Ini pintu hati tak nak buka, nak suruh hidayah masuk. Nak suruh orang masuk rumah, pintu tak buka-buka. Tak mungkin lah. Ya. Wah, saya kira cukup dulu lah. Jadi kita jumpa nanti 5 hari bulan Januari, kalau tak salah saya. Ya, insyaAllah. Jadi 23 cuti. 30 cuti lagi. InsyaAllah. Mudah-mudahan berkah. Jadi siapa-siapa nak kasih nama-nama arwah, boleh. Kedua, siapa nak bayar fidyah. Ya. InsyaAllah.